keluar daripada alam gaib tunjukkan siapa dia Datuk Z saya pun teringin sangat untuk kenal Datuk Z dan mungkin wartawan siasatan tersebut jadi jangan buat tuduhan orang bilang bertapuk-tapuk munculkan kalau betul ada prinsip kalau betul kesalahan saya lakukan bertanggungjawab atas dakwaan tersebut dan apa tindakan yang saya boleh laksanakan kerana bagi saya tuduhan itu saya menafi sekarang kerasnya merupakan satu fitnah. Jadi dengan adanya sumber itu, dengan munculnya daripada uh, alam kegaipan, uh, Datuk Zed dan juga wartawan uh, siasatan tersebut, saya boleh memulakan tindakan untuk menyaman mereka. Saman fitnah. Nah, sebab saya tidak boleh saman hantu raya. Nah, hmm. Perlu ada identiti untuk saya laksanakan, mulakan tindakan saman fitnah dan pada platform tersebut, mereka bolehlah Kalau bilang bukan fitnah, kemukakan bukti-bukti Yang dikaitkan dengan saya melakukan rasuah tersebut Jadi bagi saya, orang-orang seumpama ini Kalau kita bagi tazkirah pun Bahawa Ramadan ini tak boleh memfitnah Tak bagus memfitnah, mereka tak akan dengar pun Jadi platform yang terbaik adalah mahkamah Banyak persoalan yang timbul di atas kenyataan Datuk Armizan Muhammad Ali dan juga statementnya yang dikeluarkan pada hari ini. Saya mau bertanya kepada Datuk Armizan atas persoalan yang mungkin rakyat Sabak mau lebih tahu cara detail apa yang berlaku. Boleh kan? Ini bukan fitnah, tahu? Ini pertanyaan. Jangan pula nanti macai-macai saya tero datuk meriput polis lagi. Pertama, apabila dua buah gambar YB Armizan tular dalam media sosial, kenapa Gambar datuk ataupun datuk menghadiri majlis perjumpaan ataupun bermesyuarat dengan pihak sebelah sana tidak datuk tularkan awal-awal tidak diwar-warkan lebih awal supaya tidak menimbulkan pandangan negatif dan persepsi buruk terhadap datuk dan GRS kenapa agaknya Persoalan kedua, pertanyaan Nathan. Datuk sendiri mengakui dalam statement Datuk pada perenggan nombor empat. Datuk sebagai wakil mewakili ALP Ahli Lembaga Pengarah SMM dalam perjumpaan tersebut. Bermaksud, Datuk mengakui gambar tersebut adalah milik Datuk, muka Datuk. Bukannya fake, bukan AI, ataupun bukan seperti mana adun-adun GRS yang kedapatan dalam video yang dinyatakan ada rasuah penerimaan duit baru-baru ini yang mengemparkan seluruh dunia. <laughs> Lagi dahsyat Datuk. Kawan-kawan Datuk ini tidak mengaku. Konon itu bukan muka mereka, muka mereka lebih handsome di luar berbanding dalam video. Ada pula yang cakap itu AI menggunakan AI punya teknologi. <tidak terHHH> Ada yang tidak mengaku mengenali pemberi maklumat, lupa, hilang ingatan dan sebagainya. Datuk boleh kira gentleman lah mengaku datuk itu muka datuk bukannya palsu. <tidak ter vocabulary> betul ke datuk? Itu muka datuk. Eh, betul. Okey, fine. Thank you. Ini persoalan ketiga, pertanyaan ketiga dan utama daripada Atan kepada Datuk Armizan untuk dia jawab. Baik, dengar ini rakyat Sabahan. Setiap kali menteri ataupun mereka yang terlibat dalam mana-mana perjumpaan, mesyuarat, aktiviti, program yang rasmi ataupun tidak rasmi, pasti mereka akan upload ataupun mereka akan war-warkan dalam media masa mereka sama ada TikTok, Facebook, IG dan sebagainya untuk diberitahu kepada rakyat bahwa ini kerja saya bantu rakyat, bantu negeri Sabah, bantu untuk mendapatkan pelaburan dan sebagainya dan itu tindakan yang baik sebagai seorang menteri sebagai seorang ahli lembaga pengarah SMM untuk membawa pelaburan dan patutnya datuk ataupun pegawai datuk, admin kepada media sosial datuk mesti meletakkan gambar-gambar perjumpaan tersebut untuk diwar-warkan kepada rakyat betulkah datuk? Untuk menunjukkan kita wakil rakyat ini menteri buat kerja untuk negeri Sabah dan untuk rakyatnya bukan untuk pribadi kita, setujukah datuk? Setujukah? Dan kenapa Datuk tidak buat? Itu yang menjadi persoalan bagi Atan dan mungkin rakyat Sabahan mau tahu. Kenapa Datuk tidak war-warkan untuk mendapatkan political mileage, kelebihan politik untuk diri Datuk dan parti Datuk, kerajaan JRS? Nah, baru mat itu pembangkang. Bahawa Datuk kerja keras untuk rakyat, untuk negeri untuk dapat pelaburan mungkin pelaburan bilion-bilion ya macam mana PMX kata bawa pelaburan bilion-bilion masuk negara kita ada tu betul kan tu ini dah tu mesti mau jawab kenapa bila sudah tular Barulah Datuk bagi alasan Demi alasan Ada lima alasan sebab dalam statement Datuk sehari ini. Nah, kalaulah daripada peringkat awal Datuk sudah melakukannya, war-warkan, masukkan dalam media, maka tidak ada jalan persepsi negatif fitnah yang datang ke atas Datuk. Sebab saya percaya Datuk merupakan menteri yang bekerja keras sehingga lupa Datuk tiada rambut sudah. Punya kerja keras untuk rakyat dan negeri Sabah. apa persoalan ketiga yang berat sangat ni jangan lari lagi satu mana cabaran saya sudah terima cabaran untuk berdebat dengan datuk ni kenapa datuk tidak jawab sudah masuk minggu ketiga datuk takutkah terbongkar semua ini